semua, saya Katia, pelakon Sori Boboiboy. Terbaik. Kuasa dia tadi. Sang penguasa bayar. Hey ho, tidurlah wahai anakku. Mana lagi? Kita swipe je. Mana lagi? Bagogo shop kan ada. Weh, buat apa kau nak ambil koko pama? Commander Kokoji. Kalau tak ada koko, macam mana saya mau buat aiskrim? Tumbukan padu. Tetapi jangan kamu sangkakan. Hai, saya Wong Pak Lin, pelakon suara Tok Kasa. Katak dulu. Batak kau. Akulah pipi galah. Siapa yang panggil nama aku, ha? Tapi kita baru sekali je lah. Macam kawan saya ni. Kau nak jadi hebat macam pasukan anggota. Anak koko padu pandai tukar benda jadi aiskrim. Raja dunia mimpi. Akulah Velvet. Kuasa pemasaran. Filem sci-fi yang baik yang bukan franchise. Korang nak lari, ya? Lari! Papa, kenapa Papa jual macam tu? Saya Fatia.